merupakan kuala memberi ke sayang pesanan terlupa sudah. Matrix bermula diraih dibuka dengan alunan mandar yang indah. Mandar berada di dalam badan di pulau baru Tubuhan Arab. Bermanis balas selamat datang awal di 90 kita. Allahumma sayang dan sayyidina Muhammad wa'ala lagi sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berusaha, Tuan Haji Muhammad Anwar bin Selamat, Guru Penolong Pada Tua Berkidau. Yang dihormati, lagi dikasih guru-guru Tugu Bidau, Guru Jawatan Kuasa Program, Barisan Guru-Guru, seterusnya buat semua rakan-rakan pelajar seperjuangan sekalian. Selamat datang ke majlis penyampaian hanya bersempena sambutan Hari Sukan Negara Peringkat Sekolah bagi Tugu. Bagi tahun
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Terima kasih diucapkan kepada saudari pengajar majlis, iaitu orang adik daripada tingkatan 3 yang berusaha, Cikgu Irman Syahrid bin Samadin, Kesi Usukan SMP Luar Quran, Puan Wahida penyelaras satu murid satu sukan, guru-guru, pelajar-pelajar dirahmati Allah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada petang ini kita dapat berkumpul di dewan yang serba indah ini untuk meneruskan agenda Hari Sukan Negara yang sudah berlangsung daripada minggu lepas hingga hari ini, di mana minggu lepas kita telah mengadakan unit sukan, telah mengadakan beberapa acara untuk meraihkan Hari Sukan Negara, dan pada hari ini ialah tiba waktu kemuncak. Waktu kemuncak untuk majlis penyampaian hadiah kepada para pemenang yang bertuah. Sambutan pada minggu lepas saya rasa amat menggalakkan, tapi ada sedikit gangguan, tekanan daripada pelajar-pelajar yang tak balik, pelajar-pelajar yang balik ke India, saya rasa kan, balik negeri ke India merayakan hari Deepavali, tak sempat nak balik ke sekolah. Jadi ada tekanan sedikit daripada segi penyertaan, khususnya di bola tampar perempuan, di mana kita menjangkakan ataupun kita merancang untuk mengadakan full team 6 sepelang, tapi terpaksa mengadakan 3 sepelang lah. Tapi alhamdulillah game-game yang lain cukup ahlinya. Tanya diucapkan kepada para pemain-pemain, walaupun dalam hujan yang minggu lepas hujan gerimis di saat-saat akhir pada pukul 4 lebih itu, tapi anda semua tetap bersemangat yang tinggi lah. Okey, untuk pengetahuan semua, Hari Sukan Negara telah diilhamkan pada masa tersebut oleh Perdana Menteri kita pada tahun 2015 ialah YB Tan Sri Najib Tun Razak pada tahun 2015, dan diadakan Hari Sukan Negara diadakan pada setiap bulan 10 pada setiap bulan Oktober pada minggu yang kedua, Sabtu minggu yang kedua. Tetapi pada akhir-akhir ini dia tak buat pada Sabtu minggu yang kedua pada bulan 10, tapi dia buat bulan Sukan Negara lah. Maknanya sepanjang bulan Oktober setiap agensi, kerajaan, sekolah dan sebagainya wajib mengadakan, bukan wajib lah, digalakkan lah, digalakkan sunat muakkad, bukan wajib, sunat muakkad untuk menganjurkan Hari Sukan Negara. Okey, di mana hasrat kerajaan mengilhamkan Hari Sukan Negara ini ialah untuk memupuk satu semangat budaya sukan kepada masyarakat Malaysia, yang mana sukan ini telah memberikan banyak faedah. Antaranya yang pertama ialah seperti mana yang kamu ketahui, pepatah Arab ada mengatakan al-aqlu salim bi jismi salim, badan akal yang cerdas datang daripada badan yang cergas. Dan dah nampaklah di sekolah kita di mana sukan telah menjadi satu budaya yang amat hebat sekali, di mana setiap petang dalam WhatsApp grup asrama pukul 6.45 masih ada gambar-gambar yang menunjukkan ada pelajar yang masih berada di padang, masih berada di kuat bola tampar 6.45. Ada orang yang shoot gambar, sepatutnya waktu tersebut dah makan, ada waktu makan, tetapi anda masih berada di padang. Itulah semangat sebenarnya. Saya suka sebenarnya kalau gambar-gambar itu keluar menandakan bahawa budaya sukan di luar Al-Quran memang dah sehidup semati, dah sejiwa, jiwa yang kuat dan sebagainya. Walaupun sebenarnya itu satu teguran kepada unit Boko, di mana Ustaz Ide, pengetuan-pengetuan telah acap kali lah, saban kali di PK Koko sila buat jadual, di PK Koko sila buat jadual waktu riadah petang. Sepatutnya riadah petang tamat pada pukul 6.30.
lepas asar sehingga 6.30. Tetapi alhamdulillah 6.45 tak berhenti-berhenti lagi kan. Menandakan budaya sukan yang begitu begitu mendalamlah dalam jiwa kamu. Anak-anak belajar sehingga hasilnya kita telah dapat lihatlah di mana intifal ilmi, sorry, intifal ilmi kita menang sikit, intifal riadi. Di mana intifal riadi kita dah menjadi Johan Negeri. Okey, beri tepukan. Okey. Rasanya masih belum puas lagi merayakan intifal riadi kita, Johan intifal riadi. Belum puas lagi. Saya rasa sampai hujung tahun saya akan cakap beberapa kali, banyak kali. Dan pada hari ini saya bercakap dengan seorang guru ganti yang datang daripada Mahat Pontian, iaitu Ustaz Dharma, guru ganti, yang mana beliau merupakan bekas pelajar Mahat Pontian 2016 SPM. Dan untuk pengetahuan semua, dan Ustaz Dharma tahulah bahawa Tuan Ganti Quran merupakan seteru kuat. Seteru kuat hanya musuh kuat Mahat Pontian dalam bola tampar dan sebagainya. Dan alhamdulillah pada tahun ini kita menang, jadi kita boleh accent sikit dengan dia lah. Okey. Lama gurau saja Ustaz Dharma. Okey. Dan seterusnya, salah satu daripada asal kerajaan untuk memperkenalkan Hari Sukan Negara ialah untuk melahirkan masyarakat yang sehat. Sehat daripada kesihatan lah maksudnya kan. Boleh mengelakkan sakit jantung, obesiti, lelah, sempun, kencing manis dan sebagainya. Dengan sukan sebenarnya penyakit-penyakit tersebut boleh dielakkan ataupun boleh disembuhkan lah. Tapi malangnya, walaupun sekolah kita dah mengamalkan budaya-budaya sukan ni, tetapi tadi dari satu kelas SEGA yang saya menjadi guru PJDK ni, SEGA, pelajar kita ada yang tegang tubinya kosong dan turun tak naik-naik. Ya, bayangkan Allah Akbar. Tekan tepinya kosong dan turun tak naik-naik lagi, tak boleh naik dan naik tak boleh turun. Orang bayangkan saya. Tapi memandangkan dia pelajar luar, tak boleh dimaafkan lah. Kalau dia dulu, jadi tahun depan kita nak nasihatkan dia untuk tinggal di asrama, untuk jadi fit lah. Okey, rasanya saya tak berdiam untuk berucap panjang. Tahniah sekali lagi kepada yang telah berjaya, yang tak berjaya, berlagi tahun hadapan. Lawan tetap lawan, kalah menang Allah yang tentukan. Kita kena kembali juga kepada Allah yang biasa. Okey, sebelum menamatkan ucapan, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan majlis penutupan Hari Sukan Negara tahun 2022 MFU. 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 Alhamdulillah. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Cikgu Muhammad Anwar bin Selamat atas ucapan dan amanat yang telah disampaikan sebentar tadi. Berhenti tadi terasa jerit keringat budi sesenang tenang, sekarang budi sejangkit kasih taruh. Bagi penganjuran sukan dan pertandingan tersempatnya sambutan Hari Sukan Negara pada
Mendes menjemput Seiman Syahri, diiringi oleh Ustaz Hafiz untuk menyempurnakan penyampaian hadiah kepada pemenang-pemenang. Mendes dengan penuh Johan dengan cara pingpong disandang oleh rumah
Rismania. Pan. Ayos. Ayos.
kemenangan bagi acara bola tanpa perempuan disandar oleh Umar Al-Rashidi. Kalau tipis cik, kalau tipis. Dan Johan bagi pertandingan
kelapa bagi guru perempuan, tempat ketiga dimenangi oleh Cikgu Madiha Husni binti Husnain Husaini. Thank you.
Terima kasih kepada para guru. Para pelajar diminta tunggu sebentar.